tarik nafas dari hidung, buang dari mulut. Senyum ibu-ibu. Tarik nafas, buang dari mulut pelan. Iya, tarik nafas, tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Simpan di belakang, jauh. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Simpan di depan. Tarik nafas, buang nafas. Tarik nafas kembali. Simpan. Buang. Gerakan kiri. Tarik nafas. Tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Simpan belakang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tarik nafas. Buang nafas. Tarik nafas kembali. Buang nafas. Tarik nafas atas. Buang nafas ke depan. Tahan. 5, 6, 7, 8. Tarik nafas. Buang nafas. Tarik nafas. Buang nafas. Tarik nafas. Buang nafas.